Tsumma tabu, kemudian mereka bertaubat. Poinnya di sini. Melakukan maksiat tapi bertaubat. Melakukan salah tetapi insaf. Tsumma tabu min ba'di dzalika, setelah melakukan perbuatan dosa tadi, wa aslahu, dan melakukan kebaikan setelah dia bertaubat. Tidak hanya dia bertaubat atas apa yang sudah dilakukan daripada perbuatan salah dan maksiat, justru di masa hadapan dia mengisi waktunya dengan ketaatan. Orang yang bertaubat itu berhenti daripada apa yang dilakukan pada waktu yang dahulu daripada kesalahan dan silapnya, dan mengisi di masa akan datang dengan perbuatan ketaatan. Jadi bukan hanya bertaubat sahaja, tetapi memperbanyak melakukan amal kebaikan. Itulah taubat yang sempurna, taubatan nasuha, taubat yang nasuh. Apa itu taubat nasuha? Berhenti daripada salah yang dilakukan pada waktu silam dan memperbanyak melakukan kebaikan di masa akan datang, dan tidak melakukan kembali dosa tersebut. Thumma inna rabbaka lilladzina 'amilu su'a bijahalatin thumma tabu min ba'di dzalika wa aslahu. Mereka bertaubat dan berbuat kebaikan setelah itu. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Sesungguhnya Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, setelah mereka bertaubat, Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Orang yang bertaubat ini diampunkan oleh Allah dan dikasihi oleh Allah. Oh, apa kurangnya rahmat Allah kepada hamba yang nakal ini? Bukan hanya diampunkan. Orang yang minta ampun kepada Allah ini macam-macam. Ada orang diampunkan oleh Allah dengan dihapuskan dosanya, kosong. Ada orang diampunkan oleh Allah, bukan hanya dosanya diampunkan, tapi sebanyak dosa diampunkan digantikan pahala. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, merujuk kepada mereka yang suka hadir majelis-majelis zikir dan majelis-majelis seperti majelis kita hari ini. Katanya bila sudah selesai majelis ini, diseru kepada mereka yang hadir. Katanya, anqumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Bersurailah kamu daripada majelis itu dalam keadaan dosa kamu diampunkan dan digantikan dengan pahala. Dia bukan hanya diampunkan, tahu, digantikan dengan pahala. Siapa yang akan bermuamalah dengan orang umpamanya berbuat nakal ya, masuk penjara. Lepas itu polis beritahu, aku ampunkan. Sekarang sebanyak mana engkau berada dalam penjara sekian tahun ini, aku gantikan dengan gaji tanpa kerja selama itu. Ada polis akan beritahu seperti itu kepada orang dalam bantuan. Setahun di penjara tak kerja, lepas itu diampunkan, selama setahun itu diberi gaji. Ada? Allah subhanahu wa ta'ala bukan hanya mengampunkan kepada hamba atas dosa yang dilakukan, digantikan dengan pahala oleh Allah. Ini satu pemurah yang luar biasa diberi oleh Allah, dan itu sikapnya kepada hambanya. Persoalannya adalah sikap hamba kepada Allah itu bagaimana? Fahim dong? Ada inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Allah itu terhadap orang yang bertaubat mengampunkan, menghapus, rahim, merahmati. Yakni dirahmati, diberi petunjuk untuk melakukan kebaikan, dirahmati, digantikan sebanyak dosa, diampunkan dengan pahala. Dia bukan hanya diampunkan saja, tapi dikasihi. Ini sikap Allah kepada hambanya. Inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Walihada fil hadis, kata baginda Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah itu gembira dengan taubatnya seorang hamba, lebih daripada gembiranya seorang musafir yang bermusafir di perjalanan, dia kehilangan onta dan makanannya. Orang bermusafir rehat di satu tempat, dia tidur, onta yang diikat terlepas dan ontanya pergi berjalan. Si musafir yang bangun daripada tidurnya mendapati ontanya dan
makanan yang ada di atas ontanya tak ada, di tengah-tengah padang pasir terbentang, tak tahu mana hala tujunya. Maka musafir ini dalam keadaan sedih, dalam keadaan hampa, dalam keadaan tak tahu apa nak buat. Kemudian dia tertidur kembali. Masa bangun daripada tidurnya, nampak onta dan makanannya lengkap ada di hadapannya. Maka musafir ini yang teramat gembira, dia mengatakan, lakal hamdu ya Rab, segala puji bagimu, engkau adalah hamba aku Tuhan engkau. Dia silap cakap, nak bagi tahu aku hambamu dan engkau Tuhanku. Karena terlalu gembira, dia bagi tahu aku Tuhanmu dan engkau hambaku. Katanya Allah itu lebih gembira dengan taubatnya hamba, lebih daripada gembiranya hamba tadi yang menjumpai onta dan juga makanannya. Hal ini memberikan kepada kita satu harapan yang terlalu besar kepada Allah, dengan melihat betapa besarnya ruang untuk Allah menerima taubat hamba dan betapa kecilnya perbuatan dosa yang dilakukan oleh hamba tersebut, sehingga tidak ada yang boleh berfikir, adakah taubat saya akan diterima oleh Allah? Adakah dosa saya boleh diampunkan oleh Allah? Orang yang akan menyoal sedemikian adalah seakan-akan mengatakan, rahmatnya Allah ini lebih kecil daripada dosa saya. Sementara wa rahmati wasi'at kulla syai', rahmat aku merangkumi segala sesuatu. Demikian tentang rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dalam hal ini, sifat yang paling disenangi oleh Allah kepada hamba adalah bila suka bertaubat. Mungkin orang berfikir hari ini kita bertaubat, esok melakukan dosa lagi. Apa tidak marah Allah itu kalau hambanya bertaubat hari ini, besok dosa lagi? Selagi ia sungguh-sungguh dalam bertaubat, teruslah dalam bertaubat sungguh-sungguh, walaupun dalam satu hari 70 kali ia kembali melakukan dosa. Walaupun 70 kali. Fil hadis menyatakan seorang itu hendaklah bertaubat kepada Allah walaupun dalam satu hari 70 kali dia mengulang perbuatan dosa yang sama, dan dia bertaubat setiap kali melakukan dosa tersebut. Dengan syarat ketika bertaubat dia sungguh-sungguh. Jangan main-main. Jangan bertaubat kepada Allah insaf-insaf dalam hati, lagi aku nak buat. Tidak sungguh-sungguh. Justru khawatir orang yang mempermainkan taubat ini lebih berbahaya daripada perbuatan dosa yang dia lakukan. Karena dia mempermainkan Tuhan. Walihada, katanya bertaubatlah kamu kepada Allah walaupun dalam satu hari 70 kali kamu mengulang-ulang perbuatan dosa tersebut. Setiap kali berdosa bertaubat 70 kali tetap akan diampunkan oleh Allah selagi taubat itu dilakukan secara sungguh-sungguh. Intinya jangan beri ruang putus asa kepada diri sendiri untuk bertaubat kepada Allah sebanyak sebesar apapun dosa yang kita lakukan. Inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musyrikin. Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Di antara orang-orang yang bertaubat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan hanya diampunkan dosanya, bukan hanya digantikan dengan pahala, tetapi ada orang yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak diberitahu kepada orang ramai apa dosanya, tahu-tahu diampunkan. Kita dalam Al-Quranul Karim, Allah berfirman Yawma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Di hari kiamat nanti kamu akan dihadapkan kepada Allah dan tak ada apa yang tersembunyi. Yani bila kita sekarang ini dalam dunia modern, katanya dunia tanpa sempadan, apa yang kita buat di sini di dunia orang semua boleh tahu apa yang kita lakukan. Dan bila ada perbuatan salah yang kita lakukan di negara kita, yang komen bukan hanya orang dalam negara, tapi di semerata tempat, walaupun tidak semua orang di dunia ini yang memerhati pada perbuatan silap yang kita lakukan. Perbuatan yang memalukan dilakukan
di negara lain. Yang komen bukan di negara itu saja. Kita di sini komen, dekat Eropa komen, dekat Afrika komen. Walaupun di Asia, di Afrika bukan semua orang tengok perbuatan orang itu. Tapi intinya yang komen semua. Di setiap negara boleh tahu. Walaupun tidak semua manusia yang memberikan komen tersebut. Tapi di akhirat nanti semua orang hanya akan fokus dengan Allah dan pengadilan Allah kepada sesiapa yang akan diadili oleh Allah. Dan semua akan tahu. Sebab mereka tak akan fokus kepada benda yang lain kecuali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dipanggil fulan bin fulan, dihadapkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Disoal satu demi satu perbuatannya. Ini orang satu dunia daripada zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Akan dengar, akan tengok. Betapa malunya orang itu kalau dibuka. Hatta umpamanya diampunkan pun juga oleh Allah. Malu. Sebab dia punya perbuatan dibuka. Sebab perbuatan itu disaksikan oleh orang ramai. Hatta diampunkan. Hatta dimaafkan. Tapi masa disoal siasat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Malu. Tapi ada orang yang dia disoal siasat oleh Allah ditutup. Dijatuhkan tirai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ada private investigate dari Allah subhanahu wa ta'ala kepada si fulan tuh. Diangkat ini tirai, dia sudah berceria, wajahnya sudah gembira. Tak seorang pun yang tahu. Ditutup oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sebahagian orang disikapi oleh Allah di dunia bersalah, di dunia berdosa. Tapi di akhirat disikapi oleh Allah, diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ditutup aibnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka itu adalah golongan orang-orang yang suka menutup aib orang lain. Man satara musliman satarahullah. Orang yang menutup aib orang lain, Allah akan tutup aibnya. Orang yang membuka aib orang lain, komen akan aib orang lain. Seakan-akan kalau tak komen macam tak ada partisipate dengan dunia dan media sosial ini. Anda muslim, Anda mukmin, Anda ada Tuhan yang memantau dan memerintahkan kepada Anda mana patut buat, mana tak buat. Anda ada ikutan qudwah Rasulullah yang patut diikuti terhadap semua isu yang kita lalui dalam hidup. Apa panduan daripada beliau? Jangan kalau dianggap kalau tak komen macam tidak aktif di media sosial. Bahkan kalau kita aktif di media sosial, itu media sosial bagi tahu kepada kita, aku jamin kau syafaat masuk surga. Wish apa yang kita mau daripada subscribers daripada orang itu. Nanti di akhirat yang subscribe, yang di-subscribe, yang like, yang unlike pun juga. Itu perbuatan. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Sebesar biji zarah, like itu pun lebih besar daripada zarah. Hati-hati, kita punya boten itu, kita pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati, banyak orang yang mungkin banyak melakukan taat di luar, tapi tangannya gatal, suka komen-komen yang tak elok. Ini perbuatan juga, bukan pergi ke masjid saja perbuatan, bukan sholat jamaah saja perbuatan, bukan melangkahkan kaki saja pergi tempat-tempat yang baik itu perbuatan. Komen juga perbuatan, pandangan juga perbuatan, tak cakap, ya kan itu. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau orang muslim ke sahabat Nabi lalu di hadapan kaum musyrikin, mereka main mata satu dengan yang lain. Diperhatikan oleh Allah perbuatan mata mereka, dikira oleh Allah SWT. Fahamtum? Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Amin. Allahumma